jeruk cili ya. Tadi kita buat paste cili segar. Sekarang saya tunjuk cara-cara nak buat jeruk cili lah. Ni cili muda lah. Dan hijau. Lepas tu kita guna cuka dalam 500 ml. Kita guna gula sebanyak 250 gram, 100 gram garam. Okey. Mula-mula kita buat dia punya sirap. Sirap jeruk ni kita masukkan gula, semua gula ni ke dalam jeruk dan cuka ni. Okey. Kita kacau. Kita masukkan garam. Kita tak guna bahan awet untuk buat jeruk cili. Kacau sehingga dia larut kan. Sirap tadi tu dah larut. Okay, kita potong cili. Kalau kita guna cili padi, maksudnya penyirapan ni sebelum kita masak tu 3 hari. Kita tak guna air, kita guna cuka tadi. Proses penyirapan selepas 3 hari kala dia dah siap. Proses penyirapan selepas 3 hari kala dia